Aktiviti sebuah unit kediaman yang dijadikan makmal memproses dadah terbongkar dalam serbuan di Seri Kembangan, Selangor. Turut dirampas 5.5 tan bahan kimia dipercayai digunakan untuk menghasilkan kokain. Menurut pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Bukit Aman, Datuk Razarudin Hussein, siri operasi di Lembah Kelang itu bermula pada 10 hingga 16 September. Sindiket disyaki didalangi warga asing. Kita nak tahu kokain ini datangnya daripada mana? Sama ada daripada Colombia, daripada US, daripada Mexico ataupun negara-negara lain. Rampasan ini adalah hasil daripada 7 serbuan dengan 7 tangkapan, iaitu satu lelaki tempatan, satu perempuan tempatan, satu perempuan warga negara asing dan juga 4 laki-laki warga negara asing. Salah seorang daripada suspek didapati positif ganja. Semua yang ditahan tidak memiliki rekod jenayah. Kes disiasat mengikut Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952.